Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Berita Ukas edisi malam 15 Februari 2021 bersama saya Fida Ihanan Sahni. Berita dimulakan dengan kunjungan hormat Universiti Putra Malaysia UPM Kampus Bintulu Sarawak terhadap Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Pejabat Beliau Wisma Bapa Malaysia hari ini. Rombongan yang diketuai pengarahnya Profesor Madya Dr. Syahrul Razid Sarbini itu bertujuan membincangkan mengenai sumbangan UPM Kampus Bintulu melalui aktiviti-aktiviti penyelidikan yang telah dijalankan khususnya dalam bidang pertanian dan perhutanan. Bercakap kepada media selepas kunjungan tersebut, Profesor Madya Dr. Syahrul berkata UPM Kampus Bintulu akan dijadikan sebagai hub perhutanan di Sarawak. Baru-baru ini untuk Sarawak telah mengumumkan di mana UPM Kampus Bintulu dijadikan sebagai Forestry Hub ya Hub perhutanan di Sarawak. So UPM jadi diamanahkan untuk menjadi pusat pendidikan bahagian perhutanan dan pertanian. Dalam pada itu tambah beliau lagi ketua menteri akan memberi suntikan dana kepada para pendidik di UPM Kampus Bintulu bagi menjadikan UPM sebagai pusat pendidikan bahagian perhutanan dan pertanian. Seterusnya, laporan harian COVID-19 menerusi sidang media Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak hari ini. Menurut Timbalan Ketua Menteri yang juga pengurusi JPBN Sarawak, Datuk Ahmad Douglas Ugambas, terdapat 246 kes positif telah dikesan di 10 daerah di Sarawak menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 6,832 kes. 171 di Sibu, 22 di Kapit, 21 di Julau, 12 di Semarahan, 8 di Kucing, 6 di Bentulu, 2 di Tatau, 2 di Miri, 1 di Dalat, 1 di Bau. Daripada jumlah itu terdapat penambahan 16 kes baharu COVID-19 dari 4 kluster yang masih aktif setakat ini melibatkan kluster Nangalijan Julau, kluster Tabung Bau, kluster Rakut Miri dan kluster Pasai Sibu. Kluster Nangai Lijan, Julau, 21 kes. Kluster Tabung, Bau, penambahan 1 kes. Kluster Rakut, Miri, penambahan 1 Kasta Pasai 13 kes tambahan. Dalam perkembangan sama, daerah Lundu hari ini telah kembali berstatus jingga daripada status merah, manakala daerah-daerah lain kekal dengan status sedia ada. Sementara itu para petani di kawasan yang berstatus merah tidak perlu risau mengenai penjualan hasil tanaman mereka disebabkan penutupan pasar tani dan pasar tamu. Kata Dato Ahmad Douglas, kerajaan Sarawak telah mengambil tindakan proaktif dengan meminta Jabatan Pertanian dan Pertubuhan Peladang Tempatan membeli hasil pertanian mereka. Kakasa siapa mereka yang dapat masalah sila hubung dengan pejabat pertanian bahagian atau daerah masing-masing. Uh, that is to ensure whatever produced provided by them will be bought, and then the peladang and Patanen will find out how to sell it. Uh, we try to avoid them to come to the town because that will re that will put them into a risk. Kita minta the Ministry of Local Government or Majlis Daerah berkenaan untuk menilai keadaan di sesuatu di tempat masing-masing khususnya di kawasan yang masih merah sama ada dalam pandangan mereka pasar tani itu boleh dibuka dan selamat dibuka Dalam pada itu, beliau turut menyeru setiap masyarakat memandang serius garis panduan pematuhan prosedur operasi standar SOP yang ditetapkan khususnya di daerah Kuching yang kini sudah berstatus kuning Tegasnya berdasarkan pemantauan masih ada di kalangan masyarakat yang tidak mengendahkan pematuhan SOP yang ditetapkan kerajaan dalam usaha mencegah penularan wabak COVID-19. Walaupun dia warna kuning, itu bukan memandangnya kita telah memenangi peperangan against COVID-19 di Kuching. It is still in the community. I notice there so many people around, a lot of them are not following social distancing dan sebagainya jangan leka, jangan fikirkan angka kita di kucing dianggap rendah, maka kita selamat. Walaupun tidak ada polis, tidak ada penguatkuasaan kita nampak, bukan kerana kita takut kita kena kompaun ataupun kita kena denda, tetapi semata-mata untuk menentukan kita selamat. So kalau kita sayangkan keluarga, sayangkan diri sendiri, please follow the SOP. Dalam perkembangan lain, Dato' Ahmad Douglas telah menyampaikan cek berjumlah RM1.5 juta ringgit bagi tujuan pembinaan gereja Battle BEM di Sibu pada Isnin. Cek sumbangan unit hal ehwal agama-agama lain Sarawak, Unifor itu, diterima Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP, Dato' Alexander Nantalingi bagi pihak gereja. Majlis ringkas penyerahan itu turut disaksikan setiap usaha politik Alexander, Lidam Asan. Pada minggu lepas, Unifor turut menyerahkan cek berjumlah RM40,000 untuk membaik pulih gereja St. Augustine di Kampung Terbedu dan RM70,000 kepada gereja St. John's di Kampung Tai bagi tujuan pemasangan perhawa dingin. Menteri Pendidikan Sains dan Pendidikan Teknologi, Datuk Sri Michael Maninjawong menerima cek bagi pihak kedua gereja berkenaan. Selanjutnya, seramai 87,000 petugas barisan hadapan akan menerima suntikan vaksin COVID-19 menjelang Mac depan. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian dalam kenyataan media baru-baru ini berkata, fasa pertama suntikan vaksin bagi petugas barisan hadapan akan bermula akhir Februari ini. Katanya semua bahagian di Sarawak akan bekerjasama dengan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak sebagai persediaan, koordinasi dan kerjasama yang diperlukan oleh agensi kerajaan persekutuan dan kerajaan Sarawak termasuk orang awam. Beliau dalam pada itu turut berterima kasih kepada semua petugas barisan hadapan di atas komitmen dan dedikasi mereka yang disifatkannya amat luar biasa dalam menjalankan tugas yang diberikan. Berikut pula, sebanyak 15 penerima yang terdiri daripada pertubuhan bukan kerajaan NGO di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Semop menerima peruntukan projek kecil luar bandar MRP daripada Menteri Muda Hal Ehwal Koperat dan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Abdullah Saidol. Lawatan kerja saya pada hari ini melibatkan beberapa destinasi kampung. Contohnya tadi di Kampung Kot melibatkan lautan tapak ke Padang Semen Baru yang melan belanja RM150,000 dan juga nyambatan baru RM250,000 dan sekarang berada di Kampung Semop kita melihat beberapa projek KTP yang tengah siap dan seterusnya pembinaan jalan dalam kampung yang melibatkan RM450,000 dan juga penyerahan rumah baru kepada mangsa kebakaran yang peruntukannya sebanyak RM70,000 dan keseluruhan penerima pada hari ini sumbangan MRP alas sebanyak 15 penerima yang dalam belanja peruntukan yang telah disalurkan ialah sebanyak 256 ribu. Ketika ditemui selepas mengadakan lawatan kerja dan penyerahan peruntukan geran MRP di Kampung Kud, Kampung Semop dan Rumah Jingga Igon, Sungai Klai pada Ahad, beliau berkata geran MRP itu melibatkan peruntukan sebanyak 256 ribu ringgit. Berikut 15 NGO yang menerima peruntukan MRP ADUN semua Pada majlis itu, Abdullah turut meninjau tapak projek transformasi luar bandar RTP, membaik pulih gelanggang serbaguna Kampung Kud dan meninjau kerja-kerja pembinaan jambatan baharu Masjid Kampung Kud yang telah siap dengan kos RM250,000. Manakala di Kampung Semop, beliau menyempurnakan simbolik penyerahan kunci rumah baharu salah seorang penduduk Muhammad Zakari Jokubus yang sebelum ini musnah dalam kebakaran. Dalam masa yang sama beliau menyerahkan sumbangan cek MRP berjumlah RM36,000 kepada 12 penerima dan seterusnya melawat ke tapak gerai peniaga kecil Kampung Semop yang berjumlah RM68,000. Seterusnya beliau meluangkan masa meninjau tapak membina baharu jalan Kampung Baru Semop yang bernilai RM450,000 dan projek membina baharu pondok JT Kampung Semop dengan kos RM14,450. Penduduk rumah Jingga Igon di Sungai Kelai turut menerima berita gembira selepas Abdullah menyampaikan sumbangan sebanyak RM20,000 bagi kerja-kerja menembok batu jalan ke rumah panjang mereka dan peruntukan RM100,000 untuk membina tempat parkir. Di Bintangor pula, Kerajaan Sarawak telah meluluskan peruntukan sebanyak 9.6 juta ringgit untuk projek membaik pulih dan menaik taraf Masjid Darul Takwa Bintangor Abdullah Saidol membawa berita gembira itu semasa lawatan kerjanya ke Bintangor hari ini. Selain itu, beliau turut mengumumkan peruntukan berjumlah RM50,000 bagi kerja menaik taraf Dewan Serbaguna Komuniti Kampung Melayu Bintangor. Beliau turut menyampaikan peruntukan projek luar bandar MRP berjumlah RM113,000 kepada lima buah pertubuhan bukan kerajaan NGO antaranya seperti tertera. Sementara itu Abdullah turut mencadangkan kepada penerima grant MRP untuk memberikan tumpuan kepada kerja-kerja kebajikan susulan ramai masyarakat hari ini terjejas disebabkan pandemik COVID-19. Ujarnya mereka juga disarankan untuk menubuhkan jawatan kuasa bencana dan kecemasan untuk memantau pematuhan orang ramai terhadap garis panduan mencegah penularan wabak itu. Tambahnya lagi peruntukan yang diberikan seharusnya diurus dengan berhemah telus dan berintegriti. Sekian edisi malam bersama saya Fidayah Nansahni dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Ukas termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe Ukas channel di YouTube. Salam Ukas!